Yo, assalamualaikum. Salam maya semua. Baskar baru here. Okey, kita bersama lagi dalam Baskar Baru podcast nombor 58. Okey, ini lagi sekali tak berapa agak amator punya podcast sebab PC masih dalam dalam tengah repair. Okey, terima kasih Encik Aboy. Apa-apa soalan pasal PS Vita boleh komen je. Okey, kita sambung balik Dead or Alive 5 Plus ni. Aku rasa game ni je kot yang main sepanjang 3 minggu ni kan. Kan tak try game lain tapi malas nak on. Okey. Out of focus sikit. Kamera pun macam cara mata. Tapi okey boleh. Sebab apa kita kena submit setiap minggu podcast ni. Walaupun lari daripada waktu dia. Kita kena follow jadual kita. Dan kita sekarang di bulan Februari. 12 bulan. Minggu kedua Februari. Okey. Apa yang berlaku pada minggu lepas? Minggu lepas, minggu ni tambah China. Jadi tak banyak sangat perubahan. Tak banyak sangat berita menarik. Ada trailer baru Jurassic Park, trailer baru. Okey. Kita continue. New York, Mila, New York. Okay, macam mana set up ni? Okay kan? Okay, Captain Mila dia akan join juga ni Dead or Alive Tournament. Rasanya sekarang ni tengah Dead or Alive Tournament Arc. Okay, ada scene budak-budak tutup mata tengok. Tapi sebab ni kita pakai USA punya USA punya version. Kalau kita guna Japanese version, banyak lagi custom, lagi dahsyat-dahsyat boleh unlock. Cerita ni macam lebih pada fokus semua karakter, tapi kita masih fokus kepada Kasumi. Dia masih mencari clone dia. Okay, Tina ni lebih pada grappler. Mila ni kita tak tahu apa dia punya masyarakat dia. Jadi lepas ni Mila lawan Tina lah. Betul tak dia? Okay, dia punya skill fight dia MMA. Sparring with the Bass Armstrong's daughter? I'll get ready right now.
Okey, kita dah ada dah match kita lawan Tina. Okey, Mila lawan Tina. Oh, kita grab pertama. Sekali. Oh. Oh, please sekali grab. Okay. Kita kena combo pelan-pelan sikit. Try game sekali. Oh. Oh. Okay. Skill MMA flip. Okay. Skill MMA dia lebih kepada banyak combo. Jadi kita kena kumpul combo dan baru buat grab. Grapple. Hey lady, how long you gonna make me wait for my drink? What the? You're that guy from the diner. Did you follow me here? Okay, second round. Guess I can do this. Okay. Op. Oh, bertahan combo kungfu mabuk dia. Op, sikit lagi. Op. Ah, kita sikit lagi tak dapat kawal kita punya ni. Boleh bangun lagi. Mila bangun. Okay. Ah, CP. Okay. Kali ni betul. Okay, kali ni betul. Yes, I can do this. Okay, ready anytime. Get ready, fight. Okay, defend. Okay, kita jumpa dah kita punya aura dah jumpa. Okay, selain daripada banyak trailer yang masuk ni, kita dah pada hari ni 12 Julai, kes COVID di Malaysia ni pun makin meningkat. Sekarang dah 22,000. Harap jaga kesihatan lah semua, jaga SOP. Dan itulah. Okay, kita dapat
Lagi sekali round Mila. Oh. Oh. Power bomb sini. Drop kick. Power bomb. Okay, nice. Up. Okay, dummy. Okay, nice. Combo berjaya. Okay, rasanya itulah Mila up eh. Okay, sini dia, dia akan masuk juga. Dia last tournament. Kak Blam. Okay, Mila dengan skill MMA. Biasa karakternya akan cakap not gonna lose ni akan kalah dulu. Kelahkan bapak dia. You can share online travel. Okay, Facebook eh? Online travel Facebook. Kita masuk flashback Tina, karakter yang ramai suka. Okay, ni lebih kepada grappler Tina ni. Okay, masa untuk flashback. Oh. Oh, bom, okay. Oh, kopi dah jatuh. Okay, CP. Okay.
Ni watak release komik. Siapa nama? Lupa lah. Oh, betul-betul Sarah. Oh, okay, masuk wrestling lawan boxing. Oh. Okay, jumpa. Tunggu dia jaga, dia jatuh, lepas tu baru kita combo, teruskan combo. A few days later, okay. Okay, ini masih belum dead or alive tournament lagi. Ini baru baru biasa punya tournament wrestling biasa. Okay, di match balik Tina lawan Mila. Stop. Ah, CP. Dah, kita boleh. Kita ada kuasa gamer, iaitu retry. Power boom, okay. Stop. Kena grapple, okay. Okay, tak ada apa. Boleh sekali. Ada di counter kita. Okay. Okay, nice. Jangan tu cara dia. Okay, kita menang tournament wrestling. Atau MA.
Okey, dah semangat untuk masuk the era tournament. Okey, jadi itulah kita punya sesi untuk Mila dengan Tina. Okey, rasanya dah 3 minggu dah main Day of Life kan, tak pernah menang kan. Tapi tak apa, itu je. Harap anda dapat sesuatu daripada podcast hari ni. Lepas tu kita dah boleh upload kat Shock ke ataupun Spotify kan. Tapi masih dalam percubaan lagi. Ni masih amatur lagi. Kita baru 58 kan podcast. Jadi kita boleh teruskan lagi. Dan PS Vita ni masih, Get Your Life ni masih boleh main game online. Jadi korang boleh download dan cuba. Yang pasti pastikan ada geng lah untuk main online. Online. Dan itu saja daripada kami, Basket Baru. Jumpa anda di podcast minggu depan. Salam maya semua, jaga diri. Assalamualaikum. Basket Baru out. Adios. Terima kasih kerana menonton.